Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, welcome to channel LF Auto Vlog. Okay, hari ni aku nak bawa Axia ni untuk buat elemen. Okay, tapi bukan elemen yang biasa. Ini kena buat elemen manually. Okay, untuk pengetahuan semua, elemen kedai ni buat, dia hanya menggunakan mechanical tools. Okay, yang lama punya. Okay, mesin mechanical tools yang lama, tanpa menggunakan mesin electronics, okay, sensor dan sebagainya. Okay, agak rare sikit lah, sebab ada lagi zaman sekarang ni menggunakan mesin mechanical tools tu tak banyak kedai yang ada dah sekarang. Okay, ibarat kedai ni hidden gems lah untuk area sini. Tak semua orang tahu yang kedai ni boleh buat elemen manual. Okay, okay, tanpa buang masa je, kita gerak ke kedai tu. Kita tengok, tunjuk korang macam mana cara kedai ni buat elemen manual. Okay, jom, let's go. Okay, Alhamdulillah aku dah sampai di kedai untuk nak buat elemen. Okay, nanti aku tunjuk mesin elemen, elemen tools tu. Nampak? Okay, ini elemen tools, hanya mesin elemen saja, tanpa ada alat elektronik langsung pada mesin. Okay, kita tengok lagi dekat lagi. Alright, asal ni brandnya kot, ni Salco asalnya. Okay, ini gauges untuk rasanya nak ukur untuk tow dengan camber. Okay, ni tools je. Okay, kita masukkan kereta. Dia suruh berani dia buat elemen. Alright, let's go. Okay, geng, ini tools yang aku cakap ni, elemen mechanical tools untuk buat alignment. Okay, tengok proses dia buat kerja tu. Mak, di mesin sudah berapa lama? Di mesin sudah berapa lama? 30 tahun lah. Mesin 30 tahun.
Okey, elemen dah selesai, alhamdulillah. Okey, brother ni pun nak pergi test kereta. Okey, test kereta, tengok elemen yang buat tadi perfect ke tak. Okey, right, let's go. Okey, alhamdulillah geng. Aku dah settle lah buat elemen tadi. Okey, steering pun tegak elok, cantik. Okey, puas hati dengan elemen tadi. Masing-masing mungkin ada pendapat masing-masing ada. Tapi aku rasa elemen manual ni yang terbaik lah. Agak tepat lah. Itu pandangan aku lah. Kalau pandangan orang lain kita tahulah. Okey, video sampai di sini sajalah. Okey, jika bermanfaat, sila komen, like, share dan subscribe ALF Autoblog. Okey, moga kita jumpa di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bye.